Selamat sejahtera Cikgu Pandian dan kawan-kawan. Nama saya Caris dan ahli-ahli kumpulan saya ialah Enyi Eleanor dan Beisha. Muzik tradisional merupakan sejenis muzik yang disebarkan melalui tradisi lisan. Biasanya, muzik tradisional dimainkan dalam jangka masa yang panjang. Terdapat beberapa jenis muzik tradisional. Contohnya, muzik rakyat, muzik klasik dan lain-lain. Muzik klasik merujuk secara khusus pada zaman muzik dari tahun 1750 hingga tahun 1820, iaitu zaman klasik. Ia juga merupakan muzik seni yang dihasilkan pada tradisi budaya barat. Muzik rakyat ialah muzik yang disukai oleh rakyat-rakyat. Ia boleh dikatakan seperti lagu lama tanpa komposer yang dikenali. Terdapat beberapa alat muzik tradisional Melayu. Antaranya ialah aerofon yang mewakili instrumen yang memerlukan permainannya meniup air ke dalamnya seperti serunai, pinai atau seruring. Selain itu, ialah membranophone yang dibuat daripada kulit haiwan. Hentakan boleh dibuat dengan tangan atau instrumen seperti kaya pemukul, gompang, rebana dan kendang duduk dalam kategori ini. Idiofon. Idiofon pula mewakili alat muzik yang menghasilkan bunyi daripada getaran yang berlaku ke atasnya. Biasanya, alat muzik idiofon dibuat daripada logam keras. Antara alatan muzik tradisional Melayu yang popular berbentuk idiofon ialah gong. Kordofon. Kategori ini pula mewakili peralatan muzik yang menghasilkan nada dengan menggunakan tali yang diikat pada badan atau bekas yang mampu menguatkan bunyinya. Dua instrumen tradisional popular kordofon ialah rebab dan gambus. Selain itu, kaum Cina juga terdapat pelbagai alat muzik tradisional Cina. Contohnya, seruling yang dinamakan sebagai judi disebabkan ia diperbuat daripada sebatang buluh dan badannya mempunyai 8 lubang. Lubang pertama digunakan untuk ditiup dan aliran tiupan yang masuk ke dalam badan buluh akan menghasilkan bunyi-bunyian. Alat ini berserta budaya muzik orkestra Cina dibawa masuk oleh imigran dari negara Cina ke Malaysia pada zaman sebelum merdeka. Pipa juga ialah alat bertali mempunyai 4 tali logam. Badan dibuat dari kayu, dadanya bulat dan belakangnya cembung tetapi permukaan dadanya mendatar. Beberapa kekuda titian tali dari kayu dipasang pada papan jari seperti fret. Tali-tali diikat kepada hujung bahagian bawah badan dan pada 4 pengulas melaras di sisi papan jari. Bahagian kepalanya berukir. Pipa digunakan dalam orkestra untuk mengiringi opera Cina, juga sebagai alat solo atau mengiringi nyanyian. Alat muzik tradisional memainkan peranan penting sebagai lambang keguanan bangsa dan negara tercinta ini. Tanpa melihat warna kulit maupun agama, permainan alat muzik tradisional dilihat sebagai permainan rakyat yang dapat menghidupkan kesuburan norma kehidupan murni. Kini, kerajaan sudah pun menjadikan permainan alat muzik tradisional sebagai platform untuk menarik kedatangan pelancong asing ke negara kita. Yang di luar jangkaan, pelancong asing berasa teruja dengan warisan bangsa kita dan sanggup tinggal lebih lama di sini hanya untuk mempelajari permainan alat muzik tradisional kerana pelancong sedar akan peribahasa sambil mengeliam minum air. Hal ini sekaligus menjana pendapatan negara melalui industri pelancong yang semakin meningkat. Dapat persepsi cendekiawan, permainan alat muzik tradisional merupakan sejenis pendidikan tidak formal yang amat tinggi nilainya.
Hal ini demikian kerana kita dapat mematangkan pemikiran di samping membijakkan otak untuk berfikir secara kritis dan kreatif semasa memainkan permainan alat muzik tradisional. Yang indahnya, kita dapat memupuk dan menyemai nilai-nilai murni dalam kalangan rakyat sesebuah negara supaya lebih cinta akan negara. Sementerahan itu, permainan alat muzik tradisional dapat mengukuhkan semangat perpaduan nasional dalam kalangan rakyat supaya mereka sedar bahawa bersatu kita teguh, bercerai kita roboh. Terima kasih. Terima kasih.